Ya, seperti yang kita janjikan, sekarang kita berada di segmen Ceramah Ramadan Bulan Beruk. Mulia bersama dengan tetamu kita pada hari ini akan membicarakan tentang kewajipan membayar zakat fitrah bersama dengan Ustaz Muhammad Nasheed bin Supri. Apa kata kita, siapa beliau? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, apa khabar Ustaz pada pagi ini? Alhamdulillah sihat. Syukur alhamdulillah. alhamdulillah. Baik ustaz, kita terus saja bersama dengan segmen kita ni ya, ceramah Ramadan bulan mulia kewajipan membayar zakat fitrah. Yeah. Malam saja di hujung bulan ini, hujung bulan Ramadan, pastinya ramai ni uh, ingin mengetahui macam mana dan juga mengenai lebih lanjut tentang zakat fitrah berkenaan. Jadi terlebih dahulu kita serahkan uh, mengenai uh, tajuk ini mukadimahnya. Silakan ustaz. Uh, terima kasih Muammar dan Hani. Ya. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Uh, yang saya hormati Muammar dan Hani serta para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Uh, tajuk kita ni hari ini ialah uh, kewajipan uh, kewajipan membayar zakat fitrah Jadi sebagai mukadimah terlebih dahulu uh, perlu kita ni tahu dulu apakah sebenarnya erti zakat fitrah itu uh. hmm. Jadi zakat fitrah itu ialah harta pada kadar tertentu uh, yang wajib dikeluarkan Sehingga terbenam matahari pada hari terakhir Ramadan uh, Dengan syarat-syarat tertentu ke atas setiap mukallaf dan orang yang di bawah tanggungannya Kemudian uh, bila zakat fitrah ini mula disyariatkan uh, mungkin ada di antara kita ni uh, mahu tahu bila sebenarnya mulanya uh, zakat fitrah ini disyariatkan uh, jadi masyhur dalam as-sunnah uh, dalam hadis bahawa uh, zakat itu ia mula difardukan uh, pada tahun kedua hijrah uh, iaitu pada tahun difardukan puasa bulan Ramadan kemudian mengenai dengan hukum mengeluarkan zakat fitrah kita ni pun sebagai seorang yang beragama Islam sudah pun maklum ah uh, bahawa hukumnya itu adalah seperti Tajuk harian ah kewajipan. Hmm. Ah, jadi hukumnya itu adalah wajib. Maksudnya yeah. di sini ah, muammarah dan hani apabila ditinggalkan kita ni dapat apa tu Muammar? dosa dosa. Ah, nah dosa apabila kita tau. Ni, apabila kita ditinggalkan dengan sengaja kita ni dapat Dosa dan yeah. ianya merupakan uh, salah satu rukun daripada rukun-rukun Islam, Islam. Ha, bukan rukun ni mana lah. ha, kadang-kadang lupa mana ada kalau lama sudah terindah memerhatikan rukun Islam yeah. rukun iman lah ni ah ha, kan hujung-hujung zakat fitrah tu arah rukun iman <laughs> hakikatnya zakat fitrah tu termasuk dalam rukun Islam, Islam. Kemudian maka barang siapa yang tidak mengeluarkan zakat adalah berdosa besar. Kalau sekiranya ia sengaja, bahkan jika dia ingkar, ia ingkar yang melawan akan ketetapan hukum tersebut boleh menyebabkan ia terkeluar daripada agama Islam. Maksudnya di sini adalah murtad. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah At-Taubah ayat ke-103, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wutazakihim biha. Tafsirnya ambillah sebahagian daripada harta mereka sebagai sedekah yakni zakat supaya dengannya engkau membersihkan mereka daripada dosa dan mensucikan mereka daripada akhlak yang buruk. Kemudian ada satu hadis juga daripada baginda Rasulullah uh, sallallahu uh, alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Ibnu Majah uh, maksudnya di sini daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mewajibkan zakat fitrah uh, untuk mensucikan orang yang berpuasa uh, dari kata-kata dan perbuatan-perbuatan yang keji dan untuk memberi makan golongan yang miskin. Uh, maaf itu bukan daripada uh, bukan daripada sabdana bi'ah tapi ini yang hadis yang diriwayatkan sendiri uh, daripada Abdullah bin Abbas. Uh, uh -huh. Jadi Allah a'lam. Ah, itu jadi itu sebagai mukadimah, tadi pada sebagai mukadimah ya, yes, uh, mengenai dengan pengertian zakat dan juga kewajipan zakat kepada umat Islam. Jadi seterusnya apa sebenarnya tujuan zakat fitrah itu Ustaz? Masya Allah. Tujuan zakat fitrah itu. Uh, mengenai dengan tujuan mengeluarkan zakat fitrah itu ah, uh, di antaranya ialah yang pertama untuk menampal kekurangan. Ah, hmm. uh, untuk menampal kekurangan maksudnya di sini yang kita ni Indah ketahui ataupun yang ketani indah sedari indah sengaja ketani lakukan ketika ketani uh, berpuasa terutamanya uh, berpuasa di siang hari bulan Ramadhan ya jadi ia sama macam itu tu ya? ia sama macam sujud sahwi mm -hmm. uh, kalau sekiranya ketani ada kekurangan lupa dan sebagainya maka diganti dengan sujud sahwi ya, untuk menampal kekurangan kekurangan ketani dalam sembahyang yeah. uh, berkata Waqi' bin Al jarrah Ah, zakat fitrah itu untuk bulan Ramadhan Sama seperti sujud sahwi Untuk sembahyang ah, Jadi zakat fitrah boleh menampal Kekurangan-kekurangan uh, dalam berpuasa ah, Sebagaimana sujud sahwi Menampal kekurangan dalam sembahyang ah, Bukannya apa ah, Muhammad dan Hania dan para ya. penonton yang dirahmati Allah sekalian Kadang-kadang kita ini Berpuasa di siang hari memang tani berpuasa di siang hari ah. menahan lapar, menahan dahaga dan sebagainya. Tapi kadang-kadang kita ni terlanjur bah, ah mengeluarkan kata-kata yang keji, hmm. kata-kata yang kasar, mungkin kita ini temarah dengan sengaja dan sebagainya ataupun melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang dalam Islam tidak tadi sengaja. Ah contohnya mengumpat. Ah tadi nak mengumpat tapi tiba-tiba datang sekawan ni, mengumpat tadi pun dengar mengumpat juga. Hmm. Nah. dengan sendirinya kita ni ada kekurangan di sana dapat dosa dan sebagainya kemudian memaki orang contohnya dalam jalan raya Muammar. Hmm. marah mau sikal ni soalnya. ah eh. <laughs> <laughs> contohnya ah contohnya kita ni jalan laju-laju, mau marah tu sih laju-laju Tiba-tiba ada terdepan kita ni, ni membreak dia tentu pasal Ba. Yeah. Ha, jadi kita ni sengaja kadang-kadang tu sumpah dia te orang tu. Astaghfirullahalazim. Eh, Astagfirullahalazim <laughs> sebagai contoh. <laughs> sebagai contoh kemarahan contoh Contoh saja Ustaz. Dan sah. kita ni sebagai benar. <laughs> teman <-temanar. laughs> contoh saja dia benar. Kalau benar <darabannya>, Astagfirullah saja <laughs> ya, sebab <betul>. ha. Allah. <laughs> mm -hmm. jadi ataupun kita ni sebagai contoh sebagai kaum lelaki kita ni kadang-kadang melihat perempuan yang bukan mahram melihat aurat dan sebagainya. Ha, jadi hakikatnya semua ni boleh mengotorkan jiwa orang yang berpuasa tu. Jadi sebab itu tah agama Islam memerintahkan ha, setiap umat Islam ini supaya mengeluarkan zakat pada bulan Ramadan khususnya untuk mensucikan jiwa uh, orang yang berpuasa tu. Dan yang kedua okay. adalah tujuan mengeluarkan zakat fitrah itu bolehlah kita lihat daripada sudut kemasyarakatan. Ha, di mana dengan mengeluarkan zakat ini akan menimbulkan uh, rasa kasih sayang, menimbulkan rasa kegembiraan dan keharmonian uh, di dalam satu kelompok uh, masyarakat uh, terutama sekali bagi orang-orang yang uh, fakir miskin wallahu alam Baik, Alhamdulillah. itu antara penjelasan tujuan kita ni untuk membayar zakat ya zakat fitrah berkenaan ya bukan saja dalam untuk diri kita ni tapi hmm. juga bagi mereka yang kurang berkemampuan. Dan untuk selanjutnya juga uh, ustaz mungkin dapat dikongsikan waktu yang sesuai untuk membayar zakat fitrah ini. Masya-Allah Allahumma hidayatan ila solab uh, sebahagian ulama ini mengenai dengan waktu uh, membayar zakat fitrah ah uh. uh, sebahagian ulama berpendapat bahawa uh, untuk Membayar zakat fitrah itu ada lima waktu Ada lima waktu iaitu yang pertama Waktu wajib ha, Maksudnya di sini waktu wajib itu Sesudah uh, terbenam matahari Akhir bulan Ramadhan ha, Masuk satu syawal itu muhammarah Maksudnya di sini yeah. ha? Ha, Jadi kenapa ia diwajibkan itu Apabila kita ni masih juga tidak membayar zakat ha? Masuk saja satu Macamnya orang melambat-lambatkan membayar zakat itu sampai di warning mah ni sebenarnya waktu ni ia mau to what membagi warning arah kita ni uh -huh. Bila bilanya kita ni masih jual dan membayar zakat itu maka hukumnya berdosa seperti mana kita ni tahu parti wajib ah. uh -huh. dikerjakan dapat pahala apabila kita ditinggalkan tinggalkan dapat dosa yeah. kemudian waktu sunat yang kedua waktu sunat iaitu selepas sembahyang subuh hingga imam mendirikan sembahyang hari raya ah ni orang kita ni Muhammad malam pukul kata namanya ya yeah. betul sudah, <laughs> ah aku bayar melekat yang malam pukul ni tapi kadang-kadang kita ni memanglah mungkin bagi orang kita ni uh, sesetengahnya mungkin ia akan mengambil fadilat tertentu dan sebagainya wallahu alam saya pun kurang pasti juga uh, tapi kalau saya Uh, kalau malam pukul ni selalunya takut berabut saja hmm. ha, uh, Pernah terjadi mana terjual amilnya Mana terjual amilnya ni sibuk uh? Hmm. Uh, pas, Habis bertakbir raya Isya tu kan Habis atur, takbir raya gagas balik dan sebagainya betul. Jadi esok kan menunggu membayar zakat Sebelum mendirikan sembahyang sunat itu Akhirnya -akhir macam berabut rasanya betul. Yeah. Uh, Kemudian yang ketiga adalah waktu harus uh, Waktu harus satu adalah sejak daripada awal bulan Ramadhan Masuk saja bulan Ramadhan, satu Ramadhan Ha, maka diharuskan kita ni membayar zakat. Hanya orang awal bayar, senang hati. habis hutang <laughs> abis Okey, kemudian yang kedua adalah uh, waktu makroh. Ha, bila hmm. waktu makroh itu adalah selepas sembahyang hari raya, ha, Habis saja imam ataupun kita ni semua mendirikan sembahyang hari raya, itu adalah dihukumkan makroh ha, sampai jatuh matahari satu syawal. Maksudnya di sini masuk saja waktu maghrib, masuk ke dua syawal, atau hmm. adalah waktu yang dimakruhkan. Untuk kita ni membayar zakat. Kemudian yang seterusnya yang terakhir adalah waktu haram. Hmm. Apa yang diharam waktu haram di sini adalah sesudah jatuh matahari hari raya pertama. Artinya masuk di sini dua syawal. Bahkan perbuatan tersebut adalah suatu dosa. Aa, dan wajib zakat fitrah itu dibayar sebagai koto. Di koto aja zakat fitrah itu kerana dikeluarkan di luar waktu daripada syariat yang telah ditetapkan ataupun ditentukan. Kemudian Muammar dan Hani uh -huh. serta para penonton yang dirahmati Allah sekalian ingin juga saya mengongsikan, ingin juga saya menambah sedikit bahawa di dalam hadis ada dinyatakan tentang wajibnya mengeluarkan zakat itu. Maka apa saja yang datang sesudah matahari terbenam di akhir bulan Ramadhan masuk saja satu syawal ataupun hari raya pertama maghribnya itu tidaklah diwajibkan ke atas beberapa golongan untuk mengeluarkan zakat fitrah. Walaupun jaraknya itu hanya seminit sahaja. Ha, maksudnya di sini masuk, contoh muamara masuk waktu maghrib 6.30. Mm -hmm. Kemudian golongan tertentu ini kan saya sebutkan ini terjadi 6.31 walaupun seminit saja. Jadi mereka ini dah diwajibkan mengeluarkan zakat fitrah. Jadi golongan ini adalah anak yang baru lahir. Ha, mm -hmm. Contohnya baby yang baru lahir ketika waktu maghrib limpas walaupun seminit. Maka bayi ini dah dikenakan zakat. Kemudian isteri yang baru dinikahi. Ha, mungkin ada yang dah sabar. Ha, masa sebulan Azan Maghrib tu mengadakan majlis nikah ya. Yeah. Ha, kemudian akadnya tu ha, ijab kabulnya ngam habis mm. -hmm. azan maghrib di seminit. Maka mm -hmm. istrinya isterinya tu indah dikenakan zakat fitrah juga. oh, juga. Kemudian memiliki hamba, kemudian kaya. Ha, maksudnya kaya di sini datang kecukupan yang mula-mula indah mampu membayar zakat fitrah. Sebagai contoh Ha, daripada satu Ramadan sampai hujung Ramadan 29 ataupun 30 mm -hmm. Ramadan, ia tidak mampu membayar zakat fitrah. Tiba-tiba satu syawal itu, Alhamdulillah melumpuk rezekinya datang. Kalau hmm. melumpuh rezekinya datang, maka golongan ini pun indah diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Dan kemulian hmm. orang yang baru masuk Islam. Mualaf hmm. Allahualahumdulillah. Jadi itulah ya. antara uh, penjelasan mengenai dengan Betul? tujuan zakat fitrah, waktu-waktu untuk menaikkan zakat fitrah, dan juga Betul? mereka yang uh, terkecualikan ya daripada Betul? wajib membayar zakat fitrah. Hmm. Jadi seterusnya uh, Ustaz apa apapun hikmah ataupun kebaikan mengeluarkan zakat ini. Masyaallah, terima kasih Hani uh, mengenai dengan hikmah uh, ataupun uh, kebaikan mengeluarkan zakat fitrah itu. Sebenarnya kalau kita ni lihat apa saja yang kita ni diperintahkan oleh Allah Subhanahu Taala di sebaliknya tu banyak hikmahnya, uh, banyak ia punya kebaikannya. Jadi di antaranya adalah amalan berzakat ini ia boleh uh, membiasakan diri kita ni supaya bersifat pemurah uh, dan suka mengerjakan ibadat sunat. Ah ha, maksudnya di sini bersedekah letuah lah, kalau zakat memang wajib. Ha, apabila kita sudah biasa zakat nanti sedekah pun mudahlah untuk kita. Ni. Jadi amalan berzakat itu lah, juga boleh membuang Ha, sifat kedekut dan unsur-unsur bakhil dalam diri kita ni ha, jadi mungkin kita ni terasa selama ni kita ni ni pengarit, ha, jarang kawan telanjang ni mau belanja <laughs> minta kena belanja mau, ha, belanja orang dah mau, ha, tu lah, ha. jadi kalau sekiranya <laughs> ada unsur-unsur cemat tu bahaya tersudah ni, ha, ia tersudah melatih diri kita ni berzakat dan banyakkan bersedekah di bulan puasa ni. Kemudian ya. hakikat ini dapat dirasai ya, oleh pengeluar zakat itu sendiri dan dia juga menyadari bahawa zakat itu lebih nampak kepada uh, penambahan harta uh, daripada menguranginya. Maksudnya di sini zakat itu bukanlah menjadi beban untuk kita sebenarnya. Malah Entah. apabila banyak kita membagi sesuatu, bersedekah sesuatu, membayar zakat dan sebagainya, maka harta kita pun akan bertambah dibagi lagi rezeki lebih oleh Allah Subhanahu SWT. Uh, kemudian yang kedua adalah zakat itu merupakan cara yang dapat membersihkan hati kita ini, uh, daripada sifat-sifat keji yang yeah. memberi kesan kepada masyarakat. Uh, hmm. Iaitu membersihkan hati daripada sifat berdendam. Kalau sekiranya kita ni seorang pendendam, cuma tak usahakan kita ni berzakat dan banyakkan berpuasa. Insya-Allah boleh bersih hati kita ni. Kemudian iri hati, ha, kalau sekiranya kita ni jenis pendaki, ha, dengan cara berzakat, bersedekah boleh uh, membersihkan juga hati kita ni dan hasad dengki. Dan ianya juga boleh uh, menimbulkan uh, rasa kasih sayang, uh, tolong-menolong dan saling bersimpati uh, di antara satu sama lain serta mengeratkan uh, hubungan persaudaraan. Sekalipun mereka ni berbeza dari segi latar belakang ah kan? dikira mudah atau mudah marah dikira tua hmm. ataupun kaya ataupun miskin ha dan sebagainya. Hmm. Kemudian yang ketiga daripada Syekh Ali Al-Jarjawi dalam kitabnya Hikmah at-Tashri' wa Falsafatuhu Ia berkata bahawa antara hikmah menunaikan zakat ialah membawa kepada keamanan dalam negara. Jadi beliau memberi banyak alasan dan hujjah bagi membenarkan kenyataan tersebut yang jelas menunjukkan bahawa bala bala menimpa masyarakat negara dan tempat di mana pengabaian uh, untuk mengeluarkan zakat berlaku. Jadi natijah yang lebih ke, ke Hasil uh, ataupun natijah yang lebih parah lagi membawa kepada pembunuhan hmm. ataupun membawa kepada jenayah dan pencurian dan juga ramai yang ditangkap dan dimasukkan ke penjara uh, kerana sebab harta benda dan kewangan adik. Wallahu alam. Jadi ini ad adalah di antara hikmah ataupun uh, kebaikan kita ni mengeluarkan zakat. Baik. Dikongsikan juga di sini Ustaz, ada juga yang bertanya ni, katanya ada situasi jika sekiranya seseorang itu terlupa, terlupa terlupa untuk membayar zakat di tahun lepas, terlupa ya. Adakah orang ini diwajibkan untuk khoda pembayarannya hmm. pada tahun ini ataupun macam mana ceritanya tu Ustaz? Silakan. Allahumma hidayatan ila sawab. Terima kasih Muammar. Siapa yang terlupa ni dah dah jatuh jawab. <laughs> Masya-Allah. Oh <tuk. tuk> Allah. Bertanya saja ya. contoh saja ya. sebenarnya. <tuk> sebenarnya kalau orang yang uh, masih uh, terlupa contohnya terlupa tahun lepas 2021 ah mungkin ya. disebabkan ni lupa tu hmm. COVID kali ataupun ya. dia kuarantin dan sebagainya ah. ada orang kuarantin sampai sebulan dan sebagainya mungkin pasal pasal tu tu lupa kali ah. Jadi ia masih diwajibkan ah masih diwajibkan untuk membayar zakat. Ha, tetapi ia indah berdosa disebabkan oleh ia terlupa. Ha, artinya di sini masih wajib ia kolo bayaran zakatnya tu. Ha, cuma uh, dari segi nilai duit zakat fitrahnya tu dikira sebagai sedekah biasalah. Ha, tapi masih wajib untuk ia membayar. Kemudian kalau sekiranya orang itu, Wallahu alam kalau sekiranya orang itu terlupa. Hmm. Bukan terlupa ni Muammar Ini melupakan lah Bukan bercinta saja kan Dilupakan <laughs> eh. yeah. Ini melupakan zakat fitrah <laughs> lupakan zakat fitrah yeah. Sengaja ah, Dan sebagainya Mungkin Mungkin dia selalu dia tahu sudah zakat fitrah wajib Tapi disengajakannya seminggu Jumat dia jembo usen ya, ah, Betulnya ya, ya. kalau seminggu Jumat Paling mudah bawa kan Atau paling ya, ya. mudah untuk kita ni uh, Membayar zakat fitrah Tapi kalau dia sengaja melupakan Eh sengaja meninggalkan zakat fitrah ni Maka hukumnya adalah berdosa besar Dan wajib ia bertaubat. Mesti ia bertawabat Wallahu'alam Baik, Untuk akhirnya ni, Ustaz sebenarnya ada yang muskil. Bolehkah ni zakat fitrah ni kita ni taruh saja bayarkan arah orang yang memerlukannya, indah payah melalui amil. Adakah itu dibolehkan? Masya Allah. Terima kasih soalannya, Haniya. Uh, sebenarnya boleh ha, boleh kita ni uh, membayar zakat fitrah tu taruh saja kepada golongan yang tertentu. Uh, bukan saja kita ni, kita ni pun juga harus ha, boleh, uh, maksudnya di sini boleh kita ni uh, mewakilkan seseorang uh -huh. untuk menyampaikan uh, hajat kita itu tu untuk membayar zakat fitrah kepada golongan-golongan yang tertentu. Tapi uh, lebih afdal, uh, lebih afdal apabila kita ni uh, serahkan eh uh, duit zakat fitrah kita ni tu kepada pihak-pihak uh, tertentu -pihak uh, mm -hmm. eh bertentu, pihak-pihak yang tertentu yeah. uh, seperti uh, di masjid amil dan sebagainya yeah. ataupun baitul dan sebagainya sebab mereka ni pihak-pihak yang tertentu ni lebih mengetahui ya yeah. mana satu golongan yang benar-benar uh, dikategorikan sebagai fakir miskin dan sebagainya yang layak menerima zakat tu uh. sebab sayang sekali apabila kita ni contohnya kita ni merasa orang tu fakir miskin tak, ha, kita ini merasa orang itu miskinlah, dan yeah. di mata kita ni memang kurang itu layak untuk menerima zakat. Tapi hakikatnya kalau hmm. di dalam kerajaan kita ni ataupun pihak-pihak yang berkenaan bila dicek dalam checklist, belum dikategorikan orang miskin, hmm. ha, masih dikategorikan uh, orang okay. yang sederhana. Yeah. Jadi ada baiknya kita ni serahkan saja. Kita ni serahkan bi biar pihak-pihak yang berkuasa ataupun pihak-pihak yang tertentu mengerajakan. Ha? Biar mereka ni melakukan tugas-tugas mereka dan kita ni insyaAllah kan yakin, kita ni ragu-ragu. Apatah lagi kalau sekiranya Muammar tadi serahkan yeah. duit atau kepada orang yang kita baru kenal. Ha? Itu lagi yeah. masyaAllah. Lagipun mudah masa ni sudah ada online. Betul. Tapi saya lebih prefer, ha? saya sendiri peribadi lebih prefer ke masjid lah membayar hmm. kepada amin. Betul. Allah. Betul. Baik alhamdulillah. Cukup alhamdulillah. satu penjelasan yang cukup menarik, malah juga ada penambahan lagi ya. maklumat yang baru untuk kita ni Untuk itu kita ucapkan terima kasih juga kepada Ustaz Muhammad Nashir bin Supri kerana mengongsikan bersama segmen ceramah Ramadan Bulan mulia kita kewajipan membayar zakat fitrah. Sekali lagi terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, warahmatullahi ya. wabarakatuh.